potensinya amat besar, terutama sekali kalau kita lihat daripada sudut pemindahan kepakaran. Ini di mana dengan adanya pemindahan kepakaran daripada negeri China, Wuhan ke Malaysia, ini juga akan memberi galakan kepada pemain-pemain industri kita di tanah air. Itu satu. Yang kedua, kalau kita lihat juga peluang-peluang yang akan terbuka kepada penggiat industri tempatan ini yang akan berpeluang untuk memainkan peranan di negara China juga, di negara China juga. Itu yang kedua. Yang ketiga, dengan adanya banyak lagi program-program penyiaran-penyiaran daripada negeri China untuk tatapan rakyat Malaysia. Dan juga tidak lupa, kalau kita lihat dalam bentuk ekonomi negara, ia juga dapat memanfaatkan ekonomi negara kita dengan adanya belian movies, konten dan sebagainya daripada luar negara dan daripada Malaysia ke negeri China. Ini membukakan pintu ruang yang amat besar, terutama sekali ke dalam kepada industri kreatif kita di tanah air.